Hanyalah sebagai basic pemula untuk tuan-tuan lebih selesa menggunakan AutoCAD ni, supaya setting tersebut lebih kepada memudahkan tuan-tuan untuk melukis menggunakan presian tersebut lah. Okay, sebelum tu ini interface AutoCAD yang saya buka sekarang ni. Sebelum kita masukkan apa-apa drawing ataupun untuk memulakan drawing, kita boleh tekan start kat sini ataupun tuan-tuan boleh pilih select template first dulu. Dia sebenarnya ada banyak dekat sini. Dia ada kalau saya dekat sini, kalau tuan-tuan nampak saya punya template ni, saya dah ada tempoan saya punya template. Ini semua setak-setak ataupun setting-setting layer yang telah saya buat sebelum-sebelum ni. Saya ada standard saya sendiri lah. Jadi bila saya klik yang ni, semua setting saya mengikut apa yang dah saya setup sebelum-sebelum ni. Okay, untuk pemula, kita ambil AutoCAD ISO.dwt. Dia ada banyak lah, dia ada AutoCAD. Kalau AutoCAD saja ni, dia punya drawing dalam unit inci. So untuk kita mengikut standard ISO. So kita ambil AutoCAD ISO.dwt. Okay, klik kat situ, dia akan keluar. Dia akan keluar interface macam ni, yang ada kotak-kotak macam ni, halus-halus ni. Okay, untuk pergi ke, untuk setup dia, tuan-tuan kena buka setting ataupun option untuk kita setting semua yang berkenaan lah. Tapi setting untuk malam ni adalah hanyalah basic untuk pemula lah, pemula AutoCAD. Jadi untuk pergi ke option box, dia ada tiga teknik atau tiga cara yang tuan-tuan boleh apply semasa buat AutoCAD ni. First sekali, tuan-tuan boleh klik dekat A ni, lambang logo AutoCAD ni yang sebelah kiri atas sekali. Okay, atas sekali ni tuan-tuan boleh klik. Okay, di bawah ni dia ada option yang kiri semua ni, yang ni tuan-tuan sudah maklum lah, dia ada new untuk startkan new yang next drawing. Kita boleh open, dia ada save, save as ni kita boleh pilih drawing yang kita nak save as ni ke save format apa. Dia ada format, macam-macam format lah. Okay, dia ada import dengan export. Okay, kita ada publish, print, drawing utilities and close lah. Close ni, the whole thing will be close lah. Okay, untuk recent recent document dekat sini, kalau ada tuan-tuan pernah buka drawing sebelum-sebelum ni, dia ada, kita boleh settingkan ni berapa page ataupun berapa recent drawing yang kita nak showkan kat sini. Macam pada kongsi yang lepas, introduction to AutoCAD, saya pernah cerita pada tuan-tuan dan perempuan yang drawing ni kita boleh pinkan dia. Sekiranya tuan-tuan nak drawing ni berada di atas ataupun sentiasa berada dekat recent drawing ataupun recent document. So bila tuan-tuan buka je AutoCAD, tuan-tuan boleh ke drawing ni dan klik je, dia akan keluar. Selalunya yang ni, teknik ni digunakan bila drawing tu masih under modification ataupun masih dalam revision. So kita akan tick ataupun pinkan dia di atas, so tuan-tuan tak perlu direct ke ke folder dia untuk mencari drawing tersebut lah. Tuan-tuan boleh pin sini and then buka dia AutoCAD. Tuan-tuan boleh klik dekat sini and then dia akan show lah. So dekat sini kebanyakannya saya tak unpinkan dia. Okay, okay, kita pilih option. Ini option. Tuan-tuan klik di option ni. Tuan-tuan klik di option. Tuan-tuan klik option tu. Itu satu cara.
Okay, cara yang dia akan keluar bila tuan-tuan klik di option kat situ, dia akan keluar box macam ni. Dia ada 10 tab dekat sini, 10 tab. Okay, ada file, ada display, open, plot, system, user preference, drafting, remodeling, selection and profile. Okay, ini satu cara. Cara yang kedua, tuan-tuan boleh right click and then pergi ke bawah ni, last kali di bawah. Okay, dia ada option juga, so tuan-tuan boleh pilih ni. Nah, ini teknik yang kedua. Dan teknik yang ketiga, tuan-tuan boleh type option dia punya shortcut O dan P, enter. O, P, enter. So dia akan keluar box macam ni juga. Sama ketiga-tiga tu. Okay, untuk file, first kali tab ni, untuk file ni dia ada support file, sorry, support file first, search pass, working support file search pass. Semua ni kebanyakan dah defaultkan by AutoCAD. Maksudnya kat sini semua dah setting ya. Melainkan saya jarang ubah dia punya location ataupun semua sistem dekat sini, melainkan ada keperluan lah, terutama sekali dalam printer. Sebab kalau depends on tuan-tuan punya syarikat, sekiranya tuan-tuan ada syarikat sendiri ataupun tuan-tuan bekerja dekat company yang memang dia have dia owns a printer for certain department. Macam contohnya saya department design, so dia have dia owns printer, so kita boleh set up dekat sini printer location yang kita nak using kan dia. Kita boleh set up kat sini lah, dia ada banyak setting-setting di sini. Tapi kebanyakan jarang set up lah, melainkan ada keperluan. Okay, untuk tab yang file ni, tak perlu kita ubah. Okay, kita pergi ke display. Display, first kali dekat atas tu, dia ada window elements. Okay, window elements. Window elements ni, dia ada dua color theme yang kita boleh tukar. Dia ada dark ataupun light, hitam ataupun cerah. Kalau tuan-tuan nak nampakkan suci, tuan-tuan boleh ambil light lah. Kita apply. Okay, nampak putih suci lah, bersih. Tapi kalau tuan-tuan bukanlah nak kata jahat, tapi lebih suka warna hitam, tuan-tuan boleh apply warna hitam ataupun dark. Okay, saya lebih suka menggunakan color macam ni sebab dia nampak jelas sikit dia punya komen-komen dan arahan-arahan. Kalau tuan-tuan pakai light, kalau screen tuan-tuan cerah, kadang-kadang dia akan nampak sakit mata sikit lah, cerah. So saya akan pakai dia gelap sikit. Okay, untuk display scroll bar ni, okay, display scroll bar ni, kalau ini sebenarnya dah tak relevan untuk diguna pakai, tapi mungkin tuan-tuan secara personalnya saya taklah tick dia ni sebab bila benda ni dah tak diguna pakai lah, tak relevan bagi saya lah. Kalau saya klik ini, apa akan jadi? Saya apply, dia akan keluar bar macam ni yang kita boleh roll up, roll down dengan left and right dia punya drawing ke kiri kanan. Tapi sebabkan kita dah ada mouse yang mempunyai middle button tu, scroll tu, so kita boleh bawa ke kiri ke kanan drawing kita tu. Kita boleh pegang dia dengan menggunakan press mouse, middle mouse tu dengan press and hold middle mouse lah. So ini terpulang pada tuan-tuan, kalau sekiranya tuan-tuan lebih selesa untuk menggunakan scroll bar ni, tuan-tuan boleh klik dia. Kalau tuan-tuan tak selesa ataupun nak maksimumkan view tu, tuan-tuan boleh antikkan dia lah. So dia akan hilangkan roll bar ni. Okay, yang user select button for toolbar ni saya dah antik dia. Kalau kita nak dia pakai button besar sikit, jadi kadang-kadang dia nampak tak berapa nice. So saya biarkan dia, saya antikkan dia. So risau ribbon ni pun sama dia, biarkan dia fix. Okay, yang show tips ni, so tool tips ni maksud dia, kalau tuan-tuan klikkan dia, okay, dia akan showkan
tu tips arahan-arahan beserta tips tip penggunaan-penggunaan ni lah. Banyak contohnya kalau tuan-tuan bawa mouse ni ke arahan-arahan tertentu, dengan letakkan mouse tu berapa second dia akan keluar tool tips lah. Contohnya macam ni, saya apply dulu, okay. Contoh saya pergi ke move, saya biarkan mouse ke situ, dia akan keluar satu tool tips dia. Lepas tu dia akan enlargekan dia punya tool tips tu, dia bagi, dia beritahu macam mana penggunaan-penggunaan dia lah. Okay, 1, 2, 3, klik dulu nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, dia macam mana nak buat. Dia ada contohnya, kalau saya pergi kat scale, contoh scale, scale ni dia akan keluar dulu, lepas tu dia akan enlargekan dia punya tips tu. So kita boleh nampak lah cara penggunaan dia macam mana. First kena select apa dulu, nombor 2 apa dia. Okay, okay, itu tool tips. Jadi untuk case ni saya tak tick sekali ya, untick lah, supaya dia tak mengganggu proses lukisan saya bila saya bawa mouse ke arah-arah tertentu lah. Okay, sama juga yang ni biarkan. So roll up ni, roll over roll ups ni saya biarkan dia tanda. Okay, untuk display file tabs ni, sekiranya kalau tuan-tuan klik, okay, and then tuan-tuan apply, okay, tab yang ada dekat sini dia akan hilang. Jadi arahan ni ataupun tuan-tuan hilangkan dia ni, tuan-tuan akan menyukarkan kerja-kerja tuan-tuan untuk ke next drawing ataupun ke previous drawing. So sekiranya kalau tuan-tuan klikkan dia dan apply, okay, dia akan ada tab macam ni. So tuan-tuan boleh pergi ke next tab ataupun new tab, just plus the plus button ni, dia akan keluarkan drawing yang baru lah. Okay, yang ni saya klikkan dia, biarkan dia show. So untuk color, tuan-tuan, untuk color dia pula, kita boleh tukar belakang ni macam instruction yang saya terangkan pada tuan-tuan. Kita boleh custom color di belakang ni. Kalau tuan-tuan lebih suka color yang tuan-tuan selesa, tuan-tuan boleh tukar dia dengan pergi dekat ke color ni. Okay, dia ada 2D model space. Okay, sekarang ni ini adalah belakang saya ni adalah 2D model space punya area. Nanti ada sheet and layout pun, semua ni kita boleh tukar sebenarnya. Okay, plot dia macam mana color, command line dia macam mana color. Okay, dia punya block editor. Okay, so contohnya sekarang ni 2D, 2D model space, 2D model space. Kalau tuan-tuan rasa tuan-tuan suka pink, tuan-tuan boleh select pink color. Tapi kalau tuan-tuan dan perempuan suka color kuning, kita boleh cari kuning. Kalau lelaki tu, kalau tahulah, kalau dia suka pink tu, mungkin dia hati dia lembut kot, mungkin lah. Okay, contohnya kalau kata saya suka warna blue, okay, saya apply. So model space saya belakang ni dia bertukar color biru. Tapi sebenarnya secara umumnya, dan saya syorkan tuan-tuan menggunakan, ada dua color yang saya syorkan lah. Pertama, tuan-tuan boleh guna warna putih, okay, ataupun tuan-tuan boleh guna warna hitam. Saya secara personalnya, saya lebih suka warna hitam lah. Sebab warna hitam ni dia lebih jelas untuk nampak lukisan yang kita buat, dan juga kita boleh membezakan sama ada kita berada di dalam model space ataupun layout space. Itu saya akan tunjukkan bila ada masa nanti lah. Saya akan terangkan macam mana penggunaan dia, sebab color ni memiliki peranan yang penting. Okay, layout element ni sama juga. Kalau tuan-tuan klik display layout and model tab ni, kalau tuan-tuan klik sini dan tuan-tuan apply, so tab yang di bawah sekali belah kiri, okay, selalunya dia akan duduk di belah kiri lah, whatever version yang tuan-tuan guna. Dia akan duduk di model bawah ni, dia ada model dan layout 1 dan layout 2. Okay, ini juga akan menyukarkan tuan-tuan sekiranya tuan-tuan bermain dengan lukisan 2D dan lukisan tuan-tuan tu berada berada di dalam layout. Jadi kita nak pergi ke layout pertama dan layout kedua tu agak sukar lah. So saya akan displaykan dia. So kita boleh pergi ke layout, whatever layout yang ada dekat sini. Yang kita nak pergi ke layout 1, layout 2, just tap. Ok,
Okay, untuk display paperback array pun sama juga. Yang ni dia melibatkan porting. Okay, display paper background pun sama juga. Semua ni yang melibatkan printing lah. Tapi kesemua-semua ni biarkan ditanda. Jangan tuan-tuan antik sebab create viewport layout semua ni sama juga. Maksudnya create viewport layout ni, kalau tuan-tuan macam ni, kalau tuan-tuan pergi ke layout, okay, yang ni saya belum set up ni, dia akan automatic keluar ni. This one, yang ni dipanggil viewport, dia dipanggil viewport. Kalau pergi, kalau tuan-tuan create new layout sekalipun, dia automatic. Kalau saya klik ni, dia automatic keluar new layout. This one tak ada masalah lah. Tuan-tuan boleh manual pilih. Kalau tuan-tuan tak mau klik dan new layout pun tak ada masalah, boleh klik. Tapi saya biarkan klik lah. Okay, kita pergi ke belah kanan, iaitu display resolution. Display resolution ni, kalau tuan-tuan pernah alami satu profile yang berbentuk circle, tapi bila tuan-tuan zoom in ataupun zoom out kan dia, dia gambar dia pecah ataupun dia akan nampak seperti hexagon. Sebenarnya bentuk asal sebenarnya adalah bulat. Itu masalah tu adalah masalah kelembutan atau ke smoothness bulatan tu tak dapat di maksimumkan dia punya resolution. So dekat sini resolution yang diberi adalah 1000. Dia resolution ni boleh dimasukkan value dia sehingga 20k. Untuk case ni saya akan masukkan 20k. Okay, nampak. Alright, 20k maximum. The high smoothness dia punya ni. Dia taklah kalau ini resolution ni tak mengganggu sekiranya tuan-tuan menggunakan low spec laptop atau PC ataupun medium spec laptop ataupun PC. Dia taklah running system yang berat. Sekiranya kalau tuan-tuan masukkan the high resolution. Okay, sama juga yang ni saya biarkan 8. Dia punya curves, polygon curve ni biarkan 8. And then saya masukkan 0.5. yang ni standard Autodesk pagi, saya tak pernah ubah. Okay, control line pun sama juga. Okay, sama display performance pun, yang ni pun saya biarkan keep a standard. Maksudnya biarkan dia apa yang dia bagi dia kita ambil lah untuk ini, sebab dia tak ada apa-apa efek sangat pun untuk yang ni. So biarkan auto ataupun standard yang dia bagilah. Okay, untuk crosshair ni tuan-tuan boleh masukkan yang paling highest adalah 100, paling rendah adalah 1 value dia. Apa beza ni? Sekiranya kalau tuan-tuan masukkan yang paling maksimum. Okay, kalau tuan-tuan masuk yang paling maksimum dan apply, okay, tuan-tuan nampak saya punya crosshair tu, dia terlalu panjang dan dia infinity, dia tak ada penghujung, dia tak ada end of the line tu lah, crosshair tu. Dia tak dapat cari penghujung dia lah. Okay. Jadi untuk crosshair macam ni, sebenarnya saya kalau tuan-tuan selesa, tak ada masalah sebenarnya. Ini apa yang saya beritahu ni adalah apa yang basic common yang saya guna lah. Dan apa sebab saya tak guna macam ni dan sebab apa saya guna macam ni, ini live ni yang menerangkan dalam live ni lah. Okay. Antara sebab tu saya suka pakai macam ni adalah, sekiranya tuan-tuan ada lukisan yang banyak ataupun profile yang melibatkan line yang banyak, terutamanya dalam buildings drawing, kita tak dapat nak detect ataupun nak realize, nak kenalkan line tu, melainkan kita kena movekan kita punya mouse ke hujung, baru kita boleh nampak jelas line dan profile yang kita lukis. Kalau kita bawa ke sini, kadang-kadang sometimes kita confused which one is the line, yang mana satu line drawing, yang mana satu line crosshair. So ini jarang saya guna pakai lah. Okay, kita balik ke option balik, OP for option. So dekat sini kalau saya masukkan satu pula, okay, saya apply, saya masukkan satu,
dia langsung tak ada. Ada kalau tuan-tuan nampak sini dia kecil lah, sangat kecil. Dan ini pula sebab apa saya tetap guna macam ni. Ini kita tak akan dapat membezakan sama ada crosshair ni adalah crosshair ataupun pitbob. Pitbob dengan crosshair adalah lain. Pitbob kita nak select objek. Once you dah aktifkan command tu, dia akan bertukar kepada pitbob. Dia tak akan menjadi crosshair. When you escape the command, cancel the command, dia akan bertukar kepada crosshair. Saya tunjukkan contoh. Okay, saya repeat balik option. So dekat sini saya gunakan 15. Saya guna 15. Saya guna 15. Balik 15. 15. Okay, ya. Saya tunjuk contoh apa bezanya crosshair dan pitbob. Okay, kalau saya aktifkan command move, okay, dia akan bertukar kepada, daripada crosshair dia akan bertukar kepada pitbob. So sekiranya crosshair saya jadi, saya ambil value nombor 1, so saya tak dapat membezakan sama ada command yang saya masuk tu, command yang saya masuk tu dah diaktifkan ataupun tidak, sebab pitbob dengan crosshair dia lebih kurang sama. So bila saya cancelkan ataupun saya presskan escape, dia tukar kepada crosshair punya shape. Kalau saya aktifkan command, whatever command lah, for example saya aktifkan copy, CO for copy, enter, so dia akan bertukar kepada pitbob. So ada little bit confused kalau kita guna crosshair tu kepada value yang nombor 1, so dia ada sikit confused lah. Sebab antara sebab yang saya tak guna pakai. So sebab apa saya menggunakan 15, 15 ni bagi saya adalah nampak nice sikit lah. So kita boleh nampak kita punya mouse tu ataupun crosshair tu tak terlalu panjang, tak terlalu tinggi. Value yang saya selalu, antara yang selalu saya guna pakai 15 ke 20 lah. 10 pun okey, tak ada masalah. Okey, ini saya masuk ke 15. Tuan-tuan terpulang pula tuan-tuan value yang tuan-tuan selesa. Okey, untuk fade control, kita boleh extract display ni. Maksud dia, kalau tuan-tuan pernah bermain dengan extract command, extract ni maksudnya external reference. External reference ni kalau tuan-tuan attach bukan menggunakan command copy ataupun arahan copy, tuan-tuan attachkan drawing tu menggunakan teknik SF pada current input the drawing into the current drawing, sorry, input the SF drawing into the current drawing, dia akan drawing yang menggunakan teknik SF ni dia punya shape tu akan jadi pudar. Ini nak menunjukkan bahawa drawing tu menggunakan teknik SF dan color dia, dia akan jadi pudarkan sedikit, lebih kurang dalam 50 dia nampak pudaran dia tu lah. InsyaAllah kalau sekiranya ada ni, saya akan terangkan apa itu SF dan apa kegunaan SF sebenarnya. InsyaAllah kalau sekiranya ada kesempatan pada live-live yang lain, saya akan terangkan mengapa pentingnya SF ni dikurangkan dia punya shape ni. Sebab kita nak memberi perbezaan di antara current drawing dengan SF drawing. Okay, sama juga ini biarkan standard 70. So kita pergi ke open and save. Open and save. Open and save ni, kalau tuan-tuan menggunakan highest version, contoh macam saya adalah 20, 21, the highest version ni. Tuan-tuan boleh pilih drawing yang tuan-tuan nak save tu ke version yang keberapa. Kalau tuan-tuan contohnya, kalau tuan-tuan savekan drawing tuan-tuan ke version yang paling latest, ini akan mendatangkan masalah kepada user yang menggunakan AutoCAD lowest version. Sebab apa lowest version? Dia tak dapat buka dia tak dapat buka drawing yang highest version. Tapi yang highest version, dia dapat buka drawing ataupun open drawing yang lowest version. So untuk this case, saya akan savekan setiap drawing saya bila dah finish buat,
saya akan savekan 2 minit saya tu ke 2010. Saya kira 2000 mungkin terlalu lama orang tak pakai dah kot. Tuan-tuan boleh savekan kepada 2010 dan cari bracket dia tu, last drawing tu DWG. Kalau tuan-tuan select dia DSF, dia akan auto drawing tuan-tuan tu, dia akan disavekan ke DXF. Kalau tuan-tuan ambil DWT, drawing tuan-tuan tu akan disavekan ke DWT. DWT adalah maksudnya drawing template. Kalau DWT lah drawing, singkatan per drawing. Yang ni kalau DWT drawing template, T for template. Okay. So dekat sini saya kira saya ambil 2010 lah. Mungkin boleh tuan-tuan boleh ambil yang 2014 boleh, 2000 boleh terpulang. Okay, untuk saya kes ni saya kira mungkin 2000 orang tak pakai pun. Okay, kita ambil AutoCAD 2010 / LT 2010.wg. Okay, untuk yang ni saya pilih 2010. Yang ni maintain visual. Also sama juga, ini pun setting. Thumb preview pun sama juga. Ini thumbnail ni macam apa? Dia macam kita tunjukkan kita punya save file. For example, kalau tuan-tuan tengok kat sini, ada satu drawing yang kita yang saya telah buat kat sini. Dia thumb file ni kita boleh tengok dia punya previous dia lah. Okay, kita boleh tengok previous drawing yang kita boleh save kat sini. So sama juga 50%, biarkan dia punya persen incremental dia save 50%. Saya biarkan standard. Okay, 5 safety precaution ni. Precaution ni adalah keselamatan ataupun berjaga-jaga lah, langkah berjaga-jaga. Automatic save. Okay, automatic save ni saya galakkan tuan-tuan klikkan dia. Dan timing dia ni terpulang pada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan menggunakan laptop yang high version, yang lebih tinggi version ya. Sorry, menggunakan laptop yang high spec, tuan-tuan boleh reducekan ke 2 minit ataupun 1 minute. So bagi saya 2 ke 5 minit tu banyak benda yang kita dah buat pada drawing itu tu. Apa function dia sebenarnya benda ni? Okay, function dia, sekiranya tuan-tuan mengalami blackout ataupun tiba-tiba ter-shutdown ataupun laptop bateri habis ke, auto close ke. So every 5 minit, for example saya dah set 5 minit, every 5 minutes drawing yang saya buat tu dia akan create, dia auto generate the automatic save. So kita boleh dapat balik kita punya save ni selepas 5 minit. Maksudnya sekiranya tuan-tuan dah buat lebih kurang dalam 1 hour sebenarnya drawing, so every 5 minit in between 1 hour tu, every each 1 hour tu dia akan selama 1 jam tu, every 5 minutes tu dia akan automatic generate the auto save. So sekiranya sebelum tuan-tuan dah blackout, tuan-tuan boleh dapat balik automatic save yang save file yang dah di automatic save tu. Nanti saya akan tunjukkan dekat tuan-tuan dekat mana dia punya ni, apa yang dikatakan automatic save tu, macam mana dia generate. Dan sebab apa kalau tuan-tuan punya laptop tu low spec ataupun medium spec, saya galakkan tuan-tuan naikkan sikit dia punya minit tu. Sebab every each minute tu, kalau tuan-tuan drawing yang banyak, drawing yang profile yang complicated, melibatkan building yang besar-besar, saya syorkan tuan-tuan naikkan sikit dia punya tu. Sebab every each minute tu, every 5 minit, for example every 5 minit saya set ni, dia akan generate tu, dia akan ada berasa sedikit lag pada laptop tuan-tuan. Sebab dia akan generate dia automatic file. After generation tu, after the generate the automatic save tu, baru tuan-tuan boleh nak. Dia akan berasa, tuan-tuan akan rasa cliche sikit lah. Dia macam lag sikit sebab dia nak generate the automatic save. Okay, pada backup ni pula, backup ni kalau tuan-tuan buat, yang ni saya tambah 5 minit. Okay, tuan-tuan terpulang lah. Okay, untuk create backup ni,
average save, maksud dia dekat sini, dia akan create satu backup bila kita save drawing. For example, saya tunjuk satu contoh. Contohnya kalau saya buat satu circle kat sini, okay, saya buat dua circle kat sini, okay, dan saya nak savekan drawing. Saya savekan dia, drawing satu saya savekan, save as ke sini lah, saya punya folder saja, FB Live. So saya save, okay, yes, okay. Saya close. Bila saya buka balik saya punya drawing ni, bilat ni, tuan-tuan akan nampak drawing ni, dia ada satu nama dia, drawing1.bak. So for example, kalau drawing ni saya buka, saya masukkan nombor 2, circle yang ketiga, lepas tu saya masukkan satu line, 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 and then saya savekan ni, save as, saya masukkan nama dia drawing 2 pula, drawing 2, and then enter. Okay, drawing 2 saya enter. Kalau saya pergi dekat sini, okay, drawing 2 ni dia masih tak ada, drawing 1 dah ada BAK, drawing 2 belum ada BAK. Sebab apa? Sebab saya belum save lagi. Okay, saya save. Okay, bila saya save, saya pergi dekat bulan, dia akan generate every is 5, dia akan generate BAK. Okay, apa function sebenarnya? Okay, for example lah, orang ada yang tanya, penting sangat ke benda ni? Okay, for example, saya dah ada satu drawing kat sini, okay, dua bulatan drawing, nama drawing saya lah drawing 1. Saya close, and then saya minimiskan saya punya ni. Okay, saya ambil drawing 1 ni, ni original. Kalau tuan-tuan nampak dia punya lambang tu ni adalah original DWT, ya. Eh, sorry, DWG. In case lah, kalau katalah tuan-tuan hilang lah drawing ni, in case yang track ke drawing ni, saya masuk ke dalam recycle bin. Okay, dalam recycle bin pun ada juga drawing saya ni. Okay, drawing 1 ni ada dalam recycle bin saya. Kemudian saya emptykan ni. Yes, so sekarang drawing 1 dia tak dapat diselamatkan lah, hilang ke mana lah, mungkin kembali ke rahmatullah. So kita boleh, ini function BAK ni, kita boleh panggilkan balik ataupun kita boleh wujudkan balik, hidupkan semula dia dengan kita renamekan dia, kita tukar kepada DWG. Yang tadi BAK, yang ni DWG. Tuan-tuan tukar belakang dia ke DWG, tuan-tuan enter, tuan-tuan accept yes. So kita dapat drawing kita, kita boleh dapat drawing kita tu. Sama juga, okay, macam ni. Saya save, saya close, and then saya bawakan drawing ni, saya delete. Okay, saya emptykan saya punya circle bin. Okay, drawing 2 ni saya rename. Enter. Yes. So saya boleh dapat balik drawing saya. Itu function dia. Okay, function ni. So saya akan tandakan dia, saya akan klikkan dia supaya save saya tu, dia akan generate every time saya save kan dia. So untuk safety juga lah, okay, ini original dia hilang, kita boleh kita boleh adakan balik dia punya drawing tu. Okay, so, saya teruskan ke next. Okay, file extension ni, for temporary file, kat belakang, kalau tuan-tuan, nanti saya akan tunjuk, bila sampai masanya, nanti saya akan tunjuk kat sini. Ini kita boleh namakan dia whatever nama. Tapi contohnya kalau drawing tu dia generate by auto save, dia ada
perkataan kat belakang tu dia ada AC dollar. Itu file automatic save. Kita boleh dapat bezakan drawing tu diambil daripada original ataupun daripada automatic save. So automatic save dia, dia ada AC nama drawing kita, for example drawing 2, lepas tu dia ada nama belakang-belakang tu, lepas tu dia ada AC dollar. Yang ni kita boleh tukar kepada apa-apa nama extension yang kita nak, mengikut apa yang kita faham lah. Tapi dia boleh masukkan 3 huruf sahaja, 3 abjad sahaja. Jadi kat sini apa yang dah diberi ni, AC dollar ni, saya biarkan standard, saya tak ubah. Sama juga ni, kalau digital signature ni tak valid lah. Maksudnya kalau tuan-tuan nak buat signature ke apa ke untuk drawing tu, untuk buat lebih safety, tu tak boleh custom lah. Okay, dekat sini file open ni, tuan-tuan nak buka recent of file tu, berapa drawing yang boleh buat. Tuan-tuan boleh masukkan sampai 9, sorry, sampai 9 dekat sini. Tuan-tuan akan nampak 9. Tuan-tuan boleh full pass dia ataupun title dia tu, tuan-tuan boleh nampak semua lah recent. Okay, untuk application menu ni, tuan-tuan nak recent of user file ni, maksudnya kat dekat sini, okay, recent ni, tuan-tuan nak berapa drawing yang di-showkan, tuan-tuan boleh custom kat option macam saya beritahu pada live yang lepas lah. So dekat sini saya masukkan 10 pun dah cukup bagus lah, kira 10 pun dah ok lah. So saya masukkan 10. Ok, yang lebih yang bawah-bawah ni saya biarkan standard. So saya pergi ke plot and publish. Kalau plot and publish pula, sekiranya kalau tuan-tuan memang ada tuan-tuan punya standard drawing ataupun plotting, tuan-tuan boleh set up kat sini lah. Tapi kebanyakan plot and publish ni saya keep standard whatever Autodesk or AutoCAD giving ni. Maksudnya apa yang AutoCAD dah bagi tu, saya accept lah, saya terima setting yang dia pakai. So yang ni saya skip lah. Okay, untuk sistem pula, sistem sama juga, kebanyakan saya tak usik, melainkan ada keperluan. Contohnya apa yang keperluan yang saya kata, macam ni, graphic performance. Graphic performance, kadang tuan-tuan pernah alami masalah drawing tu bila di pen kan, dibawa ke mana-mana arah, kiri atau kanan, atas bawah, dia akan ada satu line gambar yang pecah-pecah-pecah. Siapa yang pernah alami dia tahu lah, dia gambar dia pecah-pecah-pecah. Lepas tu dia punya acceleration dia tu, dia bukan create satu another drawing sebenarnya, dia bukan create another profile, dia macam gambar tu lag, macam crosshair tu lag sikit. Kita movekan satu objek ke another tempat, ataupun tuan-tuan menggunakan arahan pen bawa ke another place, dia akan nampak gambar tu macam lag sikit untuk bawa. Dia macam ada create satu line, tapi sebenarnya dia tak create apa-apa line, dia cuma graphic accelerate dia tu tak dapat nak create dia punya smooth performance. So untuk case ni, tuan-tuan boleh hardware acceleration ni tuan-tuan boleh off kan dia, kalau tuan-tuan menggunakan low spec ataupun mid spec PC ataupun laptop, tuan-tuan boleh off kan dia. Okay, bagi, untuk saya gunakan on. Okay, itu saja keperluan yang saya guna sekiranya telah mengalami masalah tersebut lah. Okay, untuk yang ni saya biarkan dia keep standard. Okay, untuk user preference, user preferencing, tuan-tuan boleh, kalau tuan-tuan guna behavior ni, Windows standard behavior ni, tuan-tuan kalau tuan-tuan ambil double click editing ni, apa maksud yang dimaksudkan double click editing ni adalah bila kalau tuan-tuan anti ni, okay, yang ni, so kalau saya klik line ni dua kali, double click, dia tak boleh, dia tak ada apa, dia tak boleh edit. So kalau saya aktifkan dia, saya apply, saya ok, ini saya double click, so saya boleh keluarkan ni, saya boleh edit lah. Saya nak tukar dia punya colour, warna apa, warna merah ke. Layer ni saya nak tukar ke layer, kalau dah tuan-tuan dah set up dia, tuan-tuan boleh klik ni, tukar kepada layer yang tuan-tuan nak lah. Ok, untuk case ni saya aktifkan dia, sama juga shortcut menu drawing ni, drawing area ni, macam saya pernah beritahu dalam perkongsian sebelum ni, yang right click ni kita boleh customize kan dia. Customize right click customization ni, kita boleh customize sama ada tuan-tuan nak gunakan right click ni sebagai
arahan apa. Tapi untuk this case, saya lebih suka menggunakan standard yang diberi lah. So saya jangan modify. Okay, untuk essential skill ni, maksudnya essential skill ni, apa yang dimaksud dengan essential skill ni adalah bila tuan-tuan masukkan drawing, tuan-tuan bermain dengan blocks. Sampai satu masa nanti saya akan terangkan apa itu block. Block ni, bila tuan-tuan dah buat drawing ni, setting when the units are set to unitless. Unitless ni, drawing ataupun lukisan yang kita buat tu, dia tak ada specific units yang ditetapkan. So that's why dia pakai unitless. So untuk drawing yang ni, bila kita buat block atau kita insert block, unit dia akan bertukar kepada unit apa. So tuan-tuan boleh set kat sini lah. Tapi dekat sini saya gunakan millimeter. Target drawing unit pun sama juga, saya akan pakai millimeter. Dua-dua ni saya tukar kepada millimeter. Okay, yang lain overall saya biarkan dia standard ataupun tak usik lah. Okay, kita pergi ke next tab, iaitu drafting. Okay, drafting dia ada auto snap setting. Auto snap setting ni dia ada marker, magnet, display and auto snap tool tips. Okay, apa yang dimasukkan dan mengapa ia penting? Dia macam ni. Kalau tuan-tuan markkan ni, marker ni, marker dia highlight macam ni. Contohnya, kalau tuan-tuan ambil satu line lah, tuan-tuan nak klik kepada line yang ni, dia akan highlight. Tuan-tuan nampak warna hijau tu, bila saya bawa mouse saya ke sini, dia akan highlight, dia mark kat kita. Okay, untuk circle pun sama juga, bila saya bawa dia akan mark center point, dia akan mark marker ni sebenarnya marker lah. Okay, magnet. Okay, magnet mesti berani. Apa dimasukkan besi bahan ni? Okay, masuk ke sini. Masuk yang apa yang dimasukkan besi bahan ni adalah magnet tu. Kalau saya buat line, okay, contohnya saya nak klik ke circle bulatan yang besar ni, saya nak cari center point ni, saya bawa mouse saya supaya dia marker dulu. Okay, dia ada mark untuk saya. Saya tak perlu bawa saya punya mouse ataupun crosshair tu ke tengah. Saya tak perlu bawa. Saya boleh je klik dekat sini. Sebab apa? Sebab dia dah magnet. Nampak? Dia dah magnet. So, untuk case ni, sebab itu pentingnya ketiga-tiga benda tu perlu ditanda dan jangan diusik. Okay, contoh sekali lagi, contohnya saya nak pergi ke endpoint. Endpoint yang di sebelah bawah ni. So, saya bawa mouse saya ke bawah ni, saya tak perlu ke mouse tu. Saya boleh direct click je. Okay, dia akan klik. Dia akan pergi ke, dia panggil magnet sama dekat je. Okay, sama juga kalau tuan-tuan bawa line ni, bawa saya ni, bawa ke sini, dia pergi dekat tu. Nampak dia macam seolah-olah dia dah melekat. Kita bawa sini, mouse ni sikit lagi, hop, dia lekat dekat endpoint. Ni pun dipanggil magnet juga. Okay, itu penting yang ketiga-tiga ni perlu ditanda lah. Auto snap sama juga. Auto snap tu dia akan macam saya beritahu tadi lah, dia auto pergi ke point yang kita highlight tadi. Okay, ini point. Okay, dia auto select. Kalau magnet tadi kita bawa sini, kita bawa dia macam dia bawa, dia lekatkan kita. Dia bawa mouse tu pergi ke crosshair, dia bawa ke crosshair tu pergi ke point tu, tu magnet. Okay, ketiga-tiga ni perlu ditanda lah. Kecuali yang auto snap ni saya jarang guna pakai. Okay, kita pergi ke auto snap marker size. Macam saya beli warna hijau tadi kan, dia ada endpoint dengan circle yang saya tunjuk tadi. Tuan-tuan boleh besarkan dia ataupun kecilkan dia. Tuan-tuan kalau saya beri kecilkan dia, saya ambil apply, saya ambil ok, saya ambil line, saya nampak dia tak nampak dia punya hijau tu. So kalau kata saya besarkan pula size dia ni, saya apply, saya ok, saya ambil move, contoh, sorry, saya ambil line. So dia nampak besar ke dabak, besar lah sangat. Jadi kalau saya, bagi saya benda ni tak nice lah, sebab sometimes nampak terlalu obvious sangat. So saya kecilkan sikit, dia ada nampak just nice. Ok, saya apply, saya ok.
So taklah nampak terlalu obvious sangat dia punya shape tu lah. Okay, dekat objek snap bawah ni saya biarkan dia standard. Saya jangan ganggukan dia dan jangan highlightkan dia lah. Okay. Yang sama juga yang sebelah kanan ni, ketiga-tiga ni biarkan dia tick. Sama juga element point. Element point ni pun saya akan biarkan dia automatic, tak perlu gunakan shift lah. Okay, yang ni untuk aperture size ni tuan-tuan pun sama juga. Kalau tuan-tuan besarkan dia, okay, dia kotak tuan-tuan tu dia akan jadi size besar. So saya biarkan dia just nice. Kotak yang center tu biar dia just nice, tak terlalu besar, terlalu tengah. Okay, macam ni. So yang ni pun sama juga. Yang semua-semua ni lights, cameras, drafting tools ni saya biarkan standard. So saya jump to 3D pun sama juga. 3D ni saya jarang modify lah, saya jarang ubah sesuai dia. Ini melainkan display view cube ni kat tepi ni. Okay, NESW ni, North, South, West, East ni. Kalau bahasa Melayu ni, kalau dulu masa sekolah, dia panggil Ulam, Timun, Sambal, Belacan. Ulam, Utara, Timun, Timur, Sambal, Selatan, Belacan, Barat. Itu zaman-zaman study dulu lah. Okay, ini 3D saya jangan guna pakai. Kita pergi ke selection. Selection sama juga macam saya beritahu tadi, yang first tadi dia ada pix box. Pix box ni tuan-tuan boleh kecilkan dia atau membesarkan dia. Kalau besarkan dia, dia jadi besar ke dabah. Saya besar bak. Jadi tak, kita nak kata mudah, taklah mudah sangat. Tapi dia bila kita select ni, kita nak select yang ni tapi select yang ni. Dia sebab terlalu besar. Jadi saya gunakan dia, kalau terlalu kecil pula pick box ni, saya apply, saya ambil move, dia kecil. Tentu kena agak sukar lah kita nak klik tu. Jadi untuk this case saya akan besarkan sikit dia, tak terlalu besar, tak terlalu kecil, just nice untuk senang kita nak fix objek-objek tu. Ok, contohnya macam ni, saya ambil move, so saya senang klik, klik, klik and klik, senang sikit. Ok, sama dengan now word selection ni, apa yang dimasukkan yang ni. Kalau tuan-tuan ada alami masalah nak select penambahan objek, for example kalau benda ni saya tak select ataupun saya tak apply, saya nak klik yang ni, saya ambil move, M for move command, saya select objek, saya bawa ke kiri, saya bawa ke kiri. Okay, kalau saya klik dulu lepas tu bawa aktifkan command, tak dapat. Itu beza dia. Kalau saya tanda null dalam word selection ni, saya apply, saya ok, saya ambil move, saya aktifkan command dulu, M for move, saya select objek, saya bawa ke kiri, saya bawa ke kanan, klik. Ataupun tuan-tuan boleh klik objek dulu, aktifkan command, lepas tu bawa ke kanan. Nampak perbezaan ni, sekali lagi saya tengok. Kalau saya aktifkan command dulu, move for move, ok, move, saya bawa drawing bulatan ni ke kanan. Ataupun tuan-tuan boleh select objek dulu, bawa aktifkan command pun boleh. Tapi sekiranya, sekiranya tuan-tuan tak aktifkan yang ni, saya apply, saya ok, saya aktifkan command, select objek, bawa bulatan ni kiri ke kanan, boleh. Tapi kalau tuan-tuan select objek dulu, lepas tu masukkan command, dia tak dapat aktif, dia kena select sekali lagi. Beza dia. So saya kena select objek, saya ambil move, dia terdapat, saya dapat aktifkan command tu, melainkan saya kena select sekali lagi. Jadi untuk case ni saya lebih suka menggunakan ni lah. Okay, yang bawah tu pula adalah use shift to add, use shift to add to selection. Maksudnya kat sini, kalau kita nak, kalau tuan-tuan tak tambahkan, kalau tuan-tuan contohnya tuan-tuan klik dia, okay,
tuan-tuan nak select bulatan 3 bulatan, pilih 1, 2, 3. Tak boleh select 1, 2, 3. Jadi 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Jadi kalau tuan-tuan nak select 3 bulatan ni, tuan-tuan kena tekan press and hold shift lah. First circle, second circle and third circle. Kalau by using the crosshair, that circle only lah. You cannot select together. Maksudnya dia tak boleh select directly. Satu, dua, tiga. Dia will be select one by one. So by using the shift button, press and hold the shift button, first circle, second circle and third circle. Okay, tapi kalau tuan-tuan senang gunakan tanpa menggunakan shift to apply, so just click je lah. That's why yang tu saya tak tambahkan ni lah. Saya tak mark kan ni. Saya tak mark je. Satu, dua, tiga. Okay, ini untuk option. Okay, dia grouping apa semua ni sama juga. Yang ni saya biarkan standard. Okay, grip box ni, kalau saya ringkaskan grip box. Kalau saya besarkan grip box ni, saya apply and okay, saya select semua. Nampak grip box dia besar, terlalu obvious juga, sangat-sangat besar. Sangat-sangat besar. Jadi untuk penggunaan ni, untuk grip box, grip size ni, kalau kecil pula dia tak nampak sangat. Nampak comel gitu, dia tak nampak dia punya grip box. So susah kita nak edit ataupun kita nak buat apa perubahan pada profile kita tu. So kat sini pun saya bagi dia just nice, tak terlalu besar, tak terlalu kecil. So dia nampak lebih kurang dengan size grip box. So saya apply, saya okay. Bila saya select, okay, luang ni taklah terlalu, dia punya kotak ni tak terlalu besar lah. So kita boleh ubah dia punya application file ni, kita punya profile ni, kalau besar-besar ataupun kecil. Okay, pulang pada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan lebih selesa yang besar, silakan, tak ada masalah, tak ada pentalaran. Itu dua ni tuan-tuan. Okay, yang selebihnya grip yang bawah ni saya kekalkan standard lah, tak ada perubahan. So itu saja, saya apply and then okay. Okay, last setting ya, last kali untuk basic setting untuk malam ni, kita kena set drawing kita ni kepada unit, what unit yang kita using. So ada dua cara kita nak aktifkan unit tu ataupun option unit tu. Okay, untuk drawing ni saya delete dulu. Okay, so saya pergi ke option, saya pergi ke application menu. Untuk tukar unit drawing kita, kita pergi dekat drawings utilities. Kita tuan-tuan boleh cari nama dia adalah unit. You click unit, click unit, dia akan keluar drawings unit. So dekat sini tuan-tuan boleh setup. Ini satu yang cara. Kalau satu lagi cara, tuan-tuan boleh pakai command un enter. Okay, un enter pun sama juga macam tadi. Okay, sini untuk length type sini kita pakai decimal. Precision tu pulang pada tuan-tuan, tuan-tuan nak pakai berapa kosong titik puluhan. Ada 9 puluhan kosong tu ada. Kita nak pakai satu je, tak pun boleh. Nak pakai, tak mau pakai titik puluhan pun boleh. Tu precision kan dia. Tapi ini tak ada masalah. Tuan-tuan boleh select precision ataupun ketepatan drawing tuan-tuan tu nak disetkan ke berapa precision. Okey, tak ada masalah. Okay, untuk action scale pula, sama juga macam tadi yang kita set yang masa option. Tapi ini berlain sikit. Untuk drawing yang sekarang kita current drawing ni, kita pakai ada unit scale section content. Maksudnya kita masukkan drawing yang sekarang ni adalah untuk dilukis dalam unit apa. So yang ni saya ambil unit millimeter. So yang bawah lighting ni biasalah, ini untuk international. Saya ubah sama juga type ni, kita pakai decimal angle. Tapi kalau tuan-tuan pernah bermain dengan lukisan landscape ataupun landmark, saya pernah lukis lukisan landmark,
dia tak menggunakan length tag dia macam ni. Dia menggunakan minutes degree dengan saya lupa second. Minutes degree and second. Dia pakai untuk siapa yang bermain, tuan-tuan bertengoklah. Siapa yang bermain dengan unit macam tu, dia kena tukar dekat sini supaya unit tu ikut drawing tu ikut unit yang tuan-tuan set. Dia tak pakai decimal, dia ada dia punya degree, minutes degree dengan second. Okey, dekat sini degree minute second, tuan-tuan boleh tukarkan dia. Degree minute second. Ini selalunya lukisan landmark ataupun landscape lah. Landscape yang landmark punya drawing tu untuk area-area. Kalau tuan-tuan bisa tengok contoh drawing dia, macam contoh drawing tanah-tanah lot ke, tanah pusaka ke, yang nak kita tengok bahagian-bahagian kita, pembahagian-pembahagian-bahagian tu berapa besar, berapa lebar, berapa square feet dia. Untuk lukisan yang tu dia menggunakan unit degree minutes second untuk kita lukiskan dia punya drawing tu. Okey, itu saja. Itu saja basic untuk setup, basic setup untuk malam ni. Tak ada apa-apa masalah untuk yang sekarang ni. Tuan-tuan bolehlah start lukis drawing-drawing dalam unit MM lah. Itu saja. Kalau ada apa-apa soalan, tuan-tuan boleh ajukan soalan tuan-tuan di ruang komen ataupun direct personal message PM saya di Facebook. Tuan-tuan, sekiranya tuan-tuan ada komentar, sebarang pertanyaan, komentar dan kritikan, tuan-tuan boleh ajukan soalan ataupun kritikan tuan-tuan ke ruang komen ataupun boleh ke PM saya lah. Okay, sebelum saya akhir ini, saya tunjuk sedikit apa yang dipanggilkan automatic save. Okay, tuan-tuan tengok dekat bawah ni, tuan-tuan nampak lah dekat command line saya ni, dia tulis ni automatic save. Dia akan save dekat user Asus apps data. Okay, kita tengok balik macam mana kita nak pop up kan kita punya command line ni by pressing F2. Kalau tuan-tuan tengok boleh dekat sini F2 ni, saya dah kita dah live ataupun saya dah live lebih kurang 1 jam dekat sini. Kita tengok sini ada satu automatic save. Belakang dia macam saya beritahu SB tadi, AC kan, dan SB roller satu, saya roll lagi. Ini dua automatic save. Dia sebenarnya banyak lagi lah, kita dah ni terlalu banyak dia punya command-command ataupun dah generate kita punya command tu, so dia terlalu banyak lah. Kalau tengok ada lebih daripada dua sebenarnya automatic save. Okay, kat sini automatic save. Ini dia generate setiap kali kita buat drawing tu, dia akan every 5 minutes dia akan generate the file. Okay, insyaAllah sekiranya diberi kesempatan lagi untuk saya akan share kepada tuan-tuan tips-tips penggunaan AutoCAD ataupun tips and trick TNT, tips and trick penggunaan AutoCAD. Ada komen-komen ataupun macam mana kita nak memudah cara untuk melukis AutoCAD, menggunakan AutoCAD ni. InsyaAllah kira ada kesempatan saya akan share. Macam saya beritahu sekali lagi, sekiranya tuan-tuan ada komentar, kritikan, tuan-tuan boleh ajukan komentar dan kritikan tuan-tuan, ataupun ada sebarang pertanyaan mengenai AutoCAD, tuan-tuan boleh drop message ataupun komen tuan-tuan tu ke ruang komen. Dan boleh ataupun boleh PM saya secara personal di Facebook. InsyaAllah sekiranya ada kesempatan, saya akan apa yang saya tahu, apa yang saya boleh tolong, sekadar pengetahuan saya, insyaAllah saya akan tolong. Itu saja. Assalamualaikum. Bye-bye.